بالله من الشيطان الرجيم ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Dan tanda kedatangannya dengan Allah Ta'ala adalah dia berbicara dengan manusia tentang hal-hal yang berhubung dengan urusan dunia dan agama. Mulai ia masih bayi, jadi dalam buayan Mahdi Wakah, dan yang ketiga sudah dewasa dengan cara yang sama tanpa perbezaan sedikit pun, baik bertambah ataupun berkurang. Dan di samping itu memiliki kecerdasan bawaan saat masih bayi dan ketika sudah dewasa. Ia termasuk di antara orang-orang yang saleh yang menerima kerasulan dan kenabian. Setelah Maryam mendengar semua itu, ia pun kembali mengadu kepada Tuhan. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Maryam mengadu kepada Allah Ta'ala, wahai Tuhan, Zat yang telah memeliharaku dengan perlindungan, kesalehan, ibadah dan kemenangan, bagaimana mungkin daripada mana aku mempunyai anak, padahal Engkau lebih mengetahui. Wahai Rabb, bahawa aku belum pernah disentuh oleh seorang laki-laki pun. Sedangkan sunnah nyatakan bahawasanya adanya anak adalah setelah terjadinya hubungan badan antara suami isteri. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman untuk menipur hati Maryam serta menghilangkan keraguan. Kazalik, demikianlah aku demikianlah yang kau alami dan membuatmu khairan, iaitu kelahiran anakmu tanpa adanya seorang pun yang menyentuh, yang tidak ada suami. Demikianlah telah terjadi pula pada segala sesuatu yang muncul daripada alam, daripada keadaan Adam ketiadaan, sebagai satu yang benar-benar baharu dan ada kerana Allah SWT dengan kekuasaan mencipta, memunculkan segenap apa yang Dia kehendak tanpa didahului waktu ataupun mentara. Bukan apabila Allah Ta'ala berkehendak ingin menetapkan satu perkara, yakni mewujud atau memunculkan perkara yang sudah ada di dalam azali dan di hadrat ilmunya, maka Allah SWT hanya cukup berkata kepadanya untuk mewujudkan ketetapan hanya dengan satu kata kun, maka fayakun, jadilah lalu jadilah, tanpa memerlukan penundaan sedikit pun dan tanpa memerlukan syarat ataupun menghadapi halangan tertentu. Keadaan yang membuat kamu terkejut itu sehingga engkau ingin menghindarinya merupakan bahagian dari kekuasaan Allah Ta'ala seperti itu.
menjadi satu. Benda yang kita mukhalifun lil ada, menyalahi adat kebiasaan. Adat kebiasaan wanita ataupun muslimah itu melahirkan bayi dengan adat biasa. Itulah mempunyai suami, percantuman benih. Tiba-tiba Siti Maryam tidak bernikah dengan siapa. Itu menjadi satu ta'ajub. Bila itu dikemukakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala menjawab, Allah Taala yakhluqu ma yasha. Dia buat apa yang dikehendaki. Adam tiada ibu, tiada bapa, ibu. Ya. Yang maknanya tidak ada sesuatu sebab. Hawa tidak ada, maknanya istri dan perempuan lahir bertulang rusuk dibentuk oleh Allah. Maka di sini adalah menjadikan yang ketiga pula dia dibuat dengan tiada bapa pula. Ya. Dan baca ada yang umum berbapa dan beribu. Jadi janganlah bersedih ataupun ketakutan dalam takut datangnya tuduhan. Memang kena tuduh, ya. Bila melahirkan anak dari suami iman pula, macam dia akan timbul. Dan itulah yang timbul di fitnah berbagai-bagai. Maka di situ ada hikmah juga menunjukkan kerasulan Nabi Isa alaihissalam. Dia berkecil lagi lah tanda-tanda. Dia boleh bercakap dalam keadaan umur yang tidak boleh bercakap pada kebiasaan. Dan ucapan yang mudah kecil, yang biasa. Inni Abdullah. Budak kecil mana dia cakap dalam buayan dan keluar kenyataan yang sedemikian. Inni Abdullah atani kitab wa ja'alani nabiyyan. Aku adalah hamba dan aku akan diberi kitab dan aku akan dilantik menjadi nabi. Budak kecil dalam buayan cakap ni, nak cari ini Abdullah pun dah cakap. Kerana yang dah tua pun dah henti, dia tak kenal dia hamba Tuhan pun. Budak kecil dalam buayan dan mengeluarkan ucapan yang sedemikian. Ini semua benda-benda yang sengaja Tuhan nak tunjukkan kuasa besar. Ini Abdullah atani kitab wa ja'alani nabiyyan. Aku adalah hamba Allah. Ini menolak pahaman Kristian yang sesat yang mengatakan bahawa Nabi Isa itu ada unsur ketuhanan. Dan Nabi Isa mengaku sendiri, aku bukan Tuhan, aku ni hamba, ini Abdullah, aku hamba Tuhan, bukan aku Tuhan. Dan kita akan diberi kitab, kerana pelantikan akan diberi oleh Allah sebagai Rasul. Waja'alan di Nabiyan, dan aku akan dilantik dari Nabi. Baru dengan ketuanya. Ia satu ucapan yang sama hebat, keluar daripada insan yang belum lagi berkelayakan pada anda belum berkata. Jadi janganlah bersedih atau takut datangnya tuduhan, sangkaan, pelingkuhan, penghinaan, maka dan makian kerana anakmu memiliki banyak keistimewaan dan mukjizat yang akan menyingkirkan semua yang dapat membuatkan tercela. Tuduhan ya anak luar nikah macam-macam, ya, macam-macam. Pada dengan orang saleh, orang ibadat buku ni kerja macam-macam. Jadi semua tu akan terhindar bersih dengan datangnya mukjizat. Ya, itulah kenyataan terus daripada bayi istimewa menjadi rasul. Di mana setiap orang yang berakal pasti mengetahui bahawa anak hasil zina tidak mungkin memiliki berbagai keistimewaan. Sebab mereka dah labelkan Siti Maryam zina. Ya, dan anak tu mereka dah labelkan anak zina, ada apa-apa tak ada. Mana mungkin anak zina pula ada keistimewaan. Itu bukan zina. Itu adalah tanda kebesaran Tuhan menjadikan tanpa ayah. Dan di antara keistimewaan itu adalah Allah Ta'ala mengajak yu'allimuhul kitab
sesiapa pun selain Allah Ta'ala. Itu mengajar Alkitab yang ilmu-ilmu yang berhubungan dengan urusan lahirnya dan pengurusan kekuasaan alam syahadah dan hikmah maksudnya ilmu batinnya yang berhubung dengan berbagai hakikat baru. Dan juga mengajarinya juga akan kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa sallallahu alaihi, dan menurunkan pula secara khusus kepadanya Al-Injil yang daripada hadrat. Itu di antara Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kuasa besar. Itulah wa yu'allimul kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni a'lamu lakum min at-tini ka hay'atit tayr fa'amfu fihi fayakunu tayran biiznillah wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta biiznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiru fi buyutikum inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Dan setelah menurunkan Injil, Allah Ta'ala mengutuskan sebagai Rasul bagi Bani Israel. Israel ini boleh bagi Bani, dipanggil apa? Keturunan Israel. Kalau Kristian bukan keturunan, yang diulang kata ini bangsa Kristian, mana dia bangsa Kristian? Ya, Kristian ini agama yang mereka lalu-lalu. Kalau Israel itu dipanggil Bani Israel, Bani keturunan Bani Israel. Isra makna hamba, Il maknanya Tuhan. Itu gelaran bagi Nabi Yaqub alaihissalam. Nabi Yaqub dipanggil Israel. Yang jahat ni Yahudi, golongannya beragama Yahudi. Walan tarda ankal Yahud walan Nasara hatta tattabi'a millahum. Yahudi dan Nasara itu adalah Kristen. Kita akan reda kepada kamu yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam selagi kamu tak ikut cara dan agama style itu. Itu jadi macam dia. Yahudi, ya benar itu. Nasara dan juga itulah Yahudi. Yang dia pula tidak apa. Ya benar itu. Kristen bangsa mana ada bangsa Kristen? Kristen yang agama. Dan setelah menurunkan Injil, Allah Ta'ala mengutuskan pula sebagai Rasul kepada Bani Israel yang menyuruh mereka ke jalan kebenaran dan menunjukkan jalan yang lurus kepada mereka, didukung dengan ayat-ayat yang jelas dan mukjizat yang nyata sebagai bukti kebenaran. Ya, Rasul itu Nabi Isa AS berkata, qad ji'tukum bi ayatin. Sesungguhnya aku dengan perintah Tuhan telah datang kepadaku dengan membawa suatu tanda membuktikan kebenaran kenabian dan kerasulan yang turun daripada Tuhan. Yaitulah aku membentuk bagi kamu, untuk kamu di hadapan sendiri dengan kemampuan yang diberikan Allah kepada minat tayyib, daripada tanah yang mati, kahayati, serupa bentuk seperti wujud tayr burung yang mati tanpa memiliki indera dan gerak. Kemudian aku meniup burung buatan itu, maka dia menjadi seekor burung yang binatang yang hidup terbang dan mampu terbang layaknya burung yang lain. Itu boleh terbang. Semua mukjizat yang ditunjukkan oleh Allah Ta'ala bagi takwi yang kuatkan lagi kerasulan Nabi Isa AS. Kemampuan membentuk dan meniup burung sehingga membuatnya hidup, itu dapat aku lakukan. Semua itu biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
dengan kekuasaannya dan kehendaknya. Semua dahsyat dalam tasis iradat Allah Ta'ala dan diterjemahkan melalui taksirul qudrah, yang mana penentuan dan pelaksanaan kudrat Allah Ta'ala. Dan demikian pula ubri'ul akmah, aku menyembuhkan orang yang buta sejak lahir. Yang buta keluar ibu, Nabi sallallahu alaihi wasallam celik terang. Wala abras, dan orang yang berpenyakit kusta yang tidak dapat sembuh, maka sembuh dia dengan izin Allah Ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah lebih hebat daripada semua. Mana di antara mukjizat Nabi Musa alaihi salam. Wa uhyil mauta, dan aku menghidupkan orang yang mati, yang sudah lama mati. Dalam riwayat ada yang bertiga orang mati, ada yang tengah dalam pengusungan pikul Nabi Nuh pun bangun balik tadi. Jadi Yahudi ni punya jahat, kita percaya. Puan kata itu aku penisan. Bawa ke kubur Sam bin Nuh, anak Nabi Nuh yang dah mati bukan 3,000 tahun. Itu bukan pingsan, kalau pingsan tu bila dia berdoa, dia bongkar balik kubur. Buat bangun, siap memberikan beberapa ucapan yang menunjukkan Nabi Isa ni adalah Rasul. Baru senyap. Yahudi ni kena penceramah dia orang dalam kubur. Setakat tuan nak ceramah dengan dia, kita ni tak payah dia akal ni. Orang Yahudi kalau dia bincang yang dalam perdamaian bang dia tak boleh balik. Itu yang sudah sebelah. Bila dalam kubur orang ceramah dia senyap, memberikan kenyataan Nabi Isa ni adalah Rasul. Dan aku menghidupkan orang-orang yang mati, yang sudah lama mati itu, 1000 tahun. Semua itu kulakukan biiznillah, dengan izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kekuasaan serta kehendaknya yang kamu tidak ketahui bagaimana itu terjadi setelah itu. Mencengangkan. Dan ada pun dari apa yang kamu ketahui setelah terjadinya, maka unabbi'ukum, aku memberikan khabaran kepadamu dan memberitakan kamu, ialah dengan apa yang kamu makan pula. Berapa makanan, berapa buah-buahan, semua Nabi SAW cerita. Dan apa yang kamu simpan apa dalam rumah kamu, semua Nabi cerita. Makanan yang kamu simpan semua di rumah. Sungguh pun pada yang demikian itu maksudnya. Pada berbagai macam mukjizat itu, kejadian adil alam yang tidak pernah dapat dilakukan oleh siapa pun adalah satu tanda la ayat, satu tanda nyata membuktikan kebenaran kenabian dan kerasulan Nabi Isa alaihi salam. Ayat lakum in kuntum mu'minin. Semua maknanya jadi tanda dan bukti kerasulan bagimu untuk menjadi petunjuk bagi in kuntum mu'minin, kalau beriman. Jika kalian sungguh beriman kepada Allah SWT, utusnya para rasulnya, diturunkannya kitab-kitab suci, semua lengkap, menunjukkan Nabi Isa adalah pilihan Allah SWT, yang dimasukkan dengan golongan orang-orang yang ulul azm, mempunyai azam yang kuat untuk depan suasana yang sangat dahsyat. Ujian-ujian yang kalau dia diangkat oleh Allah SWT, dan dia akan turun di akhir zaman, turun serta tanda-tanda kiamat besar, memimpin dengan adil, menggunakan syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan qala ta'ala musaddiqan lima baina yadayhi ila sallallahu